Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nazri Kaha, ini Analisis Awani. Kita mengucapkan jutaan tahniah kepada pasukan debat UKM ataupun pasukan UKM Moot Team yang menjuarai satu kejohanan peringkat dunia, iaitu juara dunia IASLA Space Law Moot Court yang baru ini berlangsung di Paris, Perancis, dan ia memberi satu ataupun impak yang begitu tinggi kepada pasukan debat UKM ini, kerana ia bukan hanya bertaraf dunia tetapi juga menunjukkan keupayaan anak-anak muda kita ataupun penebat kita dari Universiti Kebangsaan Malaysia berdebat dalam hal undang-undang ataupun angkasa ataupun ruang udara di peringkat global. Jadi itu yang kita akan bincangkan pada malam ini, dan saya amat bertuah di sebelah kiri saya ini ada satu piala. Kalau di TV sekarang di peringkat dunia sibuk dengan Piala Dunia World Cup FIFA, tetapi saya sudah memegang sekarang peringkat Piala Dunia untuk debat dunia ini. Jadi saya munculkan pendebat-pendebatnya dan juga orang kuat di sebalik pasukan UKM ini. Di sebelah kanan saya perkenalkan Profesor Datuk Dr. Aisyah Bidin, orang kuat Fakulti Undang-Undang Universiti Kebangsaan Malaysia, Dekan. Prof, tahniah. Selamat datang ke Esrohani. Dan di sebelah Prof, ini orang kuat juga pendebat UKM ni. Orang baru tahun pertama, anak muda, dan sudah ataupun berada di taraf yang tertinggi dalam pasukan debat UKM ini, iaitu saudara Alex Chu Wen Chun, pelajar undang-undang tahun pertama Universiti Kebangsaan Malaysia dan juga muta terbaik 2014. Dan di sebelah Alex, saudari Lilian Lee. Seorang lagi nampak je perempuan macam ni tetapi hebat apabila berdebat di peringkat dunia. Lilian Lee, pelajar undang-undang UKM. Tahun berapa Lilian? Tahun 3. Tahun 3. Ni dah senior lah. Okey, di sebelah Lilian saudara Muhammad Zaki Abdul Syukur. Okey, pelajar undang-undang UKM tahun 3 juga. Tahun 3 ni senior. Okey, mungkin Zaki lah paling ujung dulu. Okay. Pengalaman menjuarai debat IASLA Space Law Moot Court 2014 ini. Mungkin orang tak berapa biasa dengan istilah ini, tetapi kalau kita lihat dari sudut ataupun info yang kita dapat, ini merupakan satu pertandingan peringkat tertinggi dalam hal-hal undang-undang ruang angkasa dan juga ruang udara dan angkasa. Mungkin boleh bagi sedikit penjelasan tentang debat ni? Okey, kalau kita nak lihat kebanyakan pertandingan-pertandingan moot, kita banyak menyentuh isu-isu undang-undang antarabangsa. Tapi untuk pertandingan ini dia lebih fokus kepada undang-undang berkaitan dengan angkasa lepas, yang mana tak banyak lagi di Malaysia, tak banyak lagi pendedahan terhadap undang-undang ni. So jadi kami mengambil inisiatif, pihak fakulti mengambil inisiatif untuk menghantar wakil untuk pihak universiti untuk ke pertandingan ini, sekaligus dapat memberikan kami macam sedikit ilmu lah berkaitan dengan undang-undang angkasa ni. Okey, Lilian, apa perasaan dapat menjuari pertandingan moot angkasa ini? Okay, to be honest, mula-mula when kita orang form this team, tak expect akan pergi jauh sangat lah, because most of us are first time mooters. Tapi at the end of the day, with hard work, dengan semua nasihat pihak faculty, dengan senior, we finally made it. So at the end of the day, perasaan memang gembira sangat lah, like it's unexplainable. Alex dinobatkan sebagai muta terbaik, pendebat terbaik tahun pertama. Satu topik yang agak asing bagi negara kita, tetapi UKM ada kajiannya. Jadi, what do you feel? I first of all have to thank my wonderful teammates. They helped me because I'm a first year student. So that third year, like Zaki, he took space law, so he could give us a bit of guidance here and there heading. And of course, on behalf of the faculty as well, lecturers, they had given us a lot of help, advice, constructive criticism, which helped us a lot regarding the matter, especially me being a first year. Yeah, so I had a lot of help from different people and seniors as well. Okey, sebagai orang kuat Fakulti Undang-Undang, Prof, apa perasaan apabila mendapat tahu pasukan muda ini, pada pasukan muda walaupun ada tahun 3 di sini, tetapi berjaya merongkol Piala Dunia ini di Paris? Okey, pertamanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan terima kasihlah menjemput kami semua ke Astro.
Memang saya rasa tidak diduga lah. Saya rasa memang dari segi persediaan dan expectation faculty itu sangat tinggi. Ya, persediaannya sangat tinggi bahawa cabaran besar digalas oleh anak-anak muda ni. Tinggalkan saya rasa dalam apa jua pertandingan mood ya, kita memang terlibat dalam beberapa pertandingan mood selain daripada ini. Yang penting tu ialah pengalaman dan exposure yang akan didedahkan oleh pelajar ini. Kalau mereka menang, satu bonus lah. Alhamdulillah. Tapi saya sangat yakin dengan ketekunan ya, dan juga saya rasa ketekunan dan concentration yang agak tinggi, sangat tinggi ya, wira-wira kita ini, our muters ini, dan juga dedikasi mereka dan juga saya rasa komitmen yang sangat baik daripada kalangan pensyarah, sebab kita ada penasihat Timbalan Dekan Dr. Faridah, kita juga ada coach kita ya Dr. Sufian, dan juga coach subject matter Dr. Salawati dan juga Dr. Puan Fatimah yang banyak membantu dari segi substan itu. Seperti yang dikatakan oleh Muhammad Zaki tadi ya, memang banyak pertandingan mood dari segi perspektif public international law. So public international law adalah merupakan latar belakang, the underlying principal factor. Tetapi mood saya rasa tetapi dari segi space law ini julung-julung kalinya, jarang sekali saya rasa. So this is a testing ground actually untuk kami bertanding buat kali kedua sebenarnya. Kali pertama tu tak silap saya 2010 tapi yang itu Manfred punya space competition, Manfred Lex. Tapi for this International Academy, International Airspace Law Academy yang diwujudkan pada 2010, ini kali pertama di mana kita menghantar pasukan tidak diduga menang di peringkat Asia Pacific Regional Rounds dan juga dihantar ke Paris dan menang menjadi World Champion. Zaki, ceritakan sikit peringkat regional dan sebelum regional tu mewakili Malaysia, macam mana proses itu dilakukan hingga ke peringkat dunia? Untuk proses mewakili Malaysia ni banyak sebenarnya perkara yang kami dah korbankan. Terutamanya sebelum ni kami ada cuti semester sebulan. Kami menghabiskan cuti semester selama sebulan tu buat research di fakulti. Kemudian waktu pemilihan itu sendiri, macam saya pertama sekali masuk pertandingan mood ni. Jadi saya rasa benda ni macam satu cabaran lah buat diri saya untuk benda yang asing jugalah. Walaupun saya dah tahun 3 tapi ini kali pertama. Dan saya rasa bila kami terpilih untuk join mood competition yang space law ni, saya rasa baguslah sebab memenangkan space law ni tak ramai yang tahu dan masa kami itu kelebihannya lah. Lepas tu kami dapat wakil Malaysia ke peringkat Australia. Maksudnya universiti lain tak hantar pasukan? Tak hantar pasukan. Kalau negara lain mungkin ada peringkat negara itu sendiri kan? Ada. Nanti Zaki dan juga Lilian boleh ceritakan tentang itu. Mungkin apabila berada di Sydney, berlawan dengan siapa? Pasukan universiti mana? Dengan cerita dari Australia sendiri, dengan cerita dari India. Mungkin mereka adalah yang terbaik mewakili negara mereka. Tetapi kita mewakili Malaysia dan mampu mengalahkan mereka. Kita rehat dahulu, jumpa lagi selepas ini. Pertandingan mood yang memberi tumpuan kepada undang-undang angkasa dan juga ruang udara ini bukan perkara baru, tetapi mungkin agak asing di negara kita kerana kajiannya sudah ada, tetapi isu-isu di sebaliknya, pertikaian yang melangkaui isu ini mungkin jarang kita dengar berbanding dengan isu environment, isu hak asasi manusia, isu tentang maritime dan sebagainya. Mungkin Lilian dah sampai Australia. Bagaimana dapat mengalahkan pasukan-pasukan lain dan mampu mewakili ataupun rantau Asia Pasifik? Okay, I'll talk about how we met in the finals. We went up against Australia. To be honest, when we made it to the finals in the regional round, we didn't expect it. We felt it was a bonus. We were very happy, but unfortunately, because in the mood you have two sides to argue. One is applicant, one is the respondent. For our case mood, the easier side would be the respondent, and the harder position would be the applicant. And at that time where we did a coin flip to decide which part would we get the harder side.
side. So the day before the competition, we felt a bit very down. The whole team felt a bit down. But with the support of the team and the lecturers, Dr. Farida, we managed to pull it through together, and we analysed the opponent's memorial, the written submission. We looked issue by issue. So at the end of the day, I believe the reason why we managed to make it that final round that day, even though we are on the lower ground, was because we attacked their weak points. So that was one of the things that I feel perhaps maybe our opponents did not expect that we would have attacked their weak issues. So that's one of our biggest challenge, and in fact when we won, we felt very accomplished. Alex, untuk menyediakan satu draft ataupun memorials, it's not easy, bukan perkara yang mudah. You dalam latar belakang kumpulan yang berbeza, ada tahun pertama, tahun ketiga, dan juga menggunakan medium bahasa Inggeris yang high level. Kalau kita nak compete atau kita nak membuat perbandingan dengan Australia, itu bahasa ibunda mereka, mother tongue ataupun official language. Begitu juga dengan India. Jadi how you melengkapkan kekuatan ini untuk dapat mewakili rantai Pasifik dan akhirnya berjaya ke peringkat final di Paris. Alright. Well, we were quite lucky as a few of us already are quite fluent in English. Okay. So, but of course, there's still a challenge ahead. International, as said, when in the regional rounds, we went up against Australia in the finals. So we were in fact at the start we were a bit intimidated because of the language, their mother tongue. Right? Itu yang saya ingin bawakan tu. Yes, we were a bit intimidated, but we took it as a challenge. We want to put in a way that Malaysia as well is a force to be reckoned with, right? So regarding the memorial, we were lucky because the books that we have in the library were all in English. So it was in English. So ada kelebihan kat situ, ya? Yes, we had that advantage in our favor. So the books were in English. Then luckily, because space law being a public international matter as well, articles were all in English, so we used a lot of different substances, and of course our library helped us a lot. We got an article from university, a different university that they had sent to us with the help of our librarians as well. So we were very lucky in every aspect of it, from the help. Dan sudah kata pun memahami kehendak topik dalam pertandingan tersebut, kerana ia berbeza-beza dari satu kata pun pertandingan ataupun satu aspek ke satu aspek. Jadi bagaimana persediaan? Adakah persediaan itu di peringkat kata universiti, di Universiti UKM sebelum ke Australia itu banyak membantu, Alex? Meaning what? Preparation, there's a research. Yes. By the preparation, yes, of course. We have to do a lot of research when in university itself, and my team helped me a lot. Like Zaki had took elective in space law. Lillian and Aisha, both of them have very good backgrounds in public international law. So we supplement one another with the preparation that we had. Then we bring it to Australia. Then when we got the memorial by the opponents, then we, like Lillian had said, we attack on their weak issues using whatever that we have, utilizing whatever that we have had. In fact, if I could add, I would say that during our preparation for the moot competition, despite with the help of lecturers, libraries, books and all, but I think one of the most important factors is that we have seniors. We have senior senior mooters that really helped us, where they have no obligation to do so, but because they are friends, like for example, if I could name a few, like Surin, Jessica, Jasper, Eri, Saw. All these people, they really helped us when they had no obligations to do so. They actually listened to our oral rounds, they looked through our memorials, and they gave suggestions as how we could improve ourselves. So, Zaki, pengalaman yang tak boleh lupa lah ketika berada di Australia, ketika berada di Athens, di Paris. Di Paris. Nanti sebelum tu kita akan simpan dulu pertandingan akhir tu. Okey, silakan. Pertandingan akhir di Paris. Benda yang tak boleh lupa apabila menentang National University of Athens tu, bila diorang pertama kali buka mulut waktu menyampaikan hujah. Kenapa? Sebab kami bersedia menggunakan file, ada reference yang kami akan ikut rujukan. Tapi berbeza dengan pasukan daripada Athens ni, dia lenggang, tak ada bawa apa-apa, tak ada file, tak ada apa. Dia cuma ada selai kertas yang dia cuma bawa waktu kat atas meja. Lepas tu bila dia pergi ke rostrum tu, ke podium, dia tak bawa apa-apa. So saya agak terkejut sikit waktu tu. Dan kemudian lagi satu hal, bila ada dia kena sebut satu legal maxim atau ayat dalam bahasa Latin, dia boleh sebut ayat tu dengan lancar. Dalam bahasa dia pastinya dengan lancar. So kami agak kita pun betul kan? Betul dah, macam terkejut jugalah. Tapi saya rasa
baguslah, satu pengalaman yang baik dapat berjumpa dengan diorang semasa pertandingan tu. Okey, kita perlu lihat yang kedua, Prof. Nanti kita akan lihat dari sudut aspek ini, dari sudut pendedahan antarabangsa kepada anak-anak muda ini. Pastinya mereka juga akan berada dalam bidang guaman, bidang perundangan dan sebagainya, dan inilah yang dihadapi dalam hal-hal orang kata pun berkaitan dengan pembinaan negara bangsa yang moden. Maksudnya kita juga akan menghadapi perkara ini, industri akan berhadapan dengan ini, topik-topik sebegini, tetapi exposure sudah didedahkan seawal mereka berada di bangku universiti dan berada dalam kata pun perdebatan peringkat antarabangsa, pastinya memberi kelebihan kepada mereka. Kita rehat dahulu. Kumpulan penebat ataupun penebat UKM yang menyertai pertandingan mood Space Law ni terdiri pada Lilian Lee, di tengah itu Aisyah Nazura tidak dapat hadir kerana kita kesempitan kawasan untuk bersama-sama dengan Aisyah Nazura binti Rosli. Alex, kita punya penebat terbaik dalam peringkat akhir, dan juga saudara Zaki. Itu ni semua 4 orang, dan ada jurulatihnya 4 orang juga seperti mana yang diungkapkan oleh Profesor Datuk Dr. Aisyah Bidin. Doktor, untuk memberi dari aspek pengantarbangsaan, dan UKM sudah lama ke arah itu, dan pastinya sebagai research university ataupun universiti penyelidikan dapat berada dalam kelas dunia para muta kita ini dan juga mewakili Malaysia, bukan hanya UKM. Apa pandangan doktor? Ya, saya rasa ini memang satu perkara yang kami merasa tidak duga sama sekali. Tetapi saya rasa the fact that kita mendapat juara junior ini memang salah satu aspek yang saya rasa kita dapat memartabatkan Fakulti Undang-Undang dan juga Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan ini sangat penting kerana salah satu daripada aspek research university adalah pengantarbangsaan dari segi program dan juga para pelajarnya. Tapi cabarannya memanglah sangat hebat bagi kami Fakulti Undang-Undang yang pelajarnya pun tidak ramai, tetapi we are blessed with very good students, I think, in that way. Dan juga jurulatih. Dan jurulatihnya juga. Ya, betul sekali. Tapi yang penting saya rasa ialah strateginya, strategi, dan seperti yang disebut oleh Mutas tadi ialah kita memerlukan dari segi keilmuan itu, substannya. Dan di sini saya rasa MUT IASLA ini berbeza sebab it's on space law. Jadi kita kena ada pakar subject matter yang boleh menasihat mereka dari segi substan space law dulu. Dan selain daripada itu, of course, advocacy skill, kemahiran advokasi, oral dan sebagainya. Dan itu saya rasa adalah natural bagi seorang pelajar undang-undang berupaya untuk berhujah isu-isu yang kuat dari segi undang-undang, terutama sekali bagi mereka yang bakal berpotensi menjadi para peguam yang akan beramal. Jadi memang kita ada kursus-kursus yang spesifik, tapi itu tahun 4 advokasi. Walau bagaimanapun di dalam kursus-kursus lain dan terutama sekali untuk pertandingan MUT, mereka akan dilatih di peringkat beberapa peringkat sehinggalah mereka sampai ke tahap ini. Sebab itulah dikatakan tadi memang bukan saja dari segi coach tetapi the seniors actually seniors yang dimaksud. Maksudnya satu fakulti lah membantu mereka it's a whole team. Dan seniors yang disebutkan tadi ialah mereka yang telah juga terlibat dalam MUT antarabangsa. Itu yang saya rasa it's a bonus lah. Zaki, keseluruhan berapa lama you mengambil masa bersiap siaga lah hingga ke final? Daripada hari pertama terpilih, daripada selection proses hinggalah akhir, berapa lama proses? Hari pertama, kalau tak silap saya, kami membentuk pasukan pada bulan Oktober tahun lepas. Wah, dah setengah tahun. Dalam setengah tahun lah. Daripada situ proses pembentukan pasukan, lepas tu proses research untuk membuat written submission, dan kemudian peringkat Asia Pasifik pada bulan April dulu, dan seterusnya peringkat maksudnya international. Bukan perkara mudah lah. Jangan orang luar anggap lah ini berapa pasukan universiti je terpilih memanglah UKM boleh menang. Tak begitu tak lah. Dia agak susah lah, agak berat bagi kami sebab kami ada
untuk tahun 3 ada macam-macam lagi subjek lain, ada akademik punya proses dan sebagainya. Dan mood ni merupakan extra curricular activity untuk pelajar-pelajar undang-undang, Prof. Pertandingan mood ini adalah satu yang kita galakkan. Tetapi mood sebagai satu kursus adalah di dalam kursus advokasi yang ada berkredit unitnya. Jadi setiap orang pelajar itu memang akan dilatih, akan melalui training mood itu. Saya berbangga juga saya salah seorang alumni UKM, Prof. Alhamdulillah. Okey. Tapi Fakulti Pekerjaan Islam. Okey, Alex, kriteria terpilih sebagai muta terbaik. Nak tahu juga handsome ke kriterianya, lancar dari sudut oral speakingnya ataupun bagaimana, siapa kata pun yang jadi ataupun cabaran ketika final di Paris? I think the main challenge that we faced was actually ourselves, because we were very nervous, and then people tend to be intimidated by Greece, European countries, right? So we practiced with our seniors, like Lina had said. We practiced with our seniors. For example, my sister, Juan Ping, she was a muta as well. So I practiced with her at home, and then she gave me legacy di situ, she gave me criticism as to what words I should use, what words I shouldn't. Then of course in front of the lecturers and friends, and then the main problem I believe was being nervous. For example, in the finals, there was a point where I became blank because I was too nervous. But then you take a deep breath, you collect yourself again, and then you know that your team is behind you, and so is your lecturers. Your lecturers are there. So then once you recollect, then you gain momentum and you gain confidence again. Lilian, apabila dinobatkan, diisytiharkan sebagai pemenang peringkat dunia, bagaimana perasaan? Adakah sudah dijangka ataupun ada sebenarnya kita dah boleh agak kita boleh menang ni? Tengok dia macam mana, Lilin? To be honest, when I see the performance of my team during the finals, kita melawan pasukan National Institute of Athens, Greece, yes. Both were equally good, but I felt that we did not underestimate our opponents. So we really analysed their written submission, and we looked through issues by issues. And when with the performance of Alex and Zaki during the finals, I would say that we had certain confidence that we would win, but of course we reserved that confidence. And when it was announced that we won, we were definitely very, very happy. Tapi waktu pengumuman tu, organizer dia cakap the winner for this competition is National University. So macam off tu dia macam stop sekejap. Tunggu dan lihat siapa sebenarnya. Boleh jadi dua-dua. Boleh jadi UKM, boleh jadi Athens. Jadi nasib baik dia sebut Malaysia. Ada tersasul tak negara lain? Singapura ke? Yang tersasul waktu regional Sydney, Australia. Dia tersasul. Mereka pun dah selalu menang kan. Tapi kali ini National University of Malaysia. Okey, masa tidak mengizinkan, terima kasih kepada 3 rangkaian muta kita dan termasuk juga kepada Aisyah Nazura yang tidak dapat hadir, dan kita ucapkan tahniah dari pihak Asra Awani, dan kita wajar untuk berkongsi berita gembira ini kepada seluruh rakyat Malaysia kerana dapat ataupun merangkul Piala Dunia sebelah kiri saya ini yang begitu ataupun prestige peringkat ataupun dunia, termasuk pada Prof yang dapat mengeluarkan anak-anak muda yang hebat, dan saya rasa perlu diwariskan juga dengan junior-junior yang lain dan pasukan muta yang lain, pasukan mood yang lain untuk pertandingan-pertandingan mood yang lain juga, topik-topik yang berbeza. Terima kasih kepada anda semua yang sudi mendengar perbualan kami pada malam ini. Hantarkan pandangan anda ataupun nak ucapkan tahniah kepada pasukan mood UKM ini, hantarkan ke platform media sosial kami, dan jangan lupa memuat turun aplikasi Asra Awani di Google Play dan juga App Store. Sekian, Assalamualaikum. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih.